mesyuarat yang kami putuskan dalam tadi bersama-sama dengan Pakatan Rakyat, kami berkisar kepada persoalan. Yang pertamanya, kita menerima ya keputusan itu walaupun dalam suasana yang sedih oleh kerana dia tidak menurut beberapa presiden ataupun dahuluan yang dibuat oleh mahkamah-mahkamah ataupun apa ni hakim-hakim terdahulu berkenaan dengan kes yang seakan-akan sama krisis dekat negeri Perak ini. Jadi kita lihat tadi merupakan satu sejarah hitam yang lagi sekali berlaku di bukan hanya di Perak, di seluruh Malaysia. Jadi kalau keputusan ini berterusan, maka kita berpendapat ia membuka ruang kepada risiko-risiko yang cukup tinggi ke negara kita. Bukan hanya negeri Perak, tapi negara Malaysia. Yang keduanya, kita juga membincangkan berkenaan dengan peranan kami sebagai ahli-ahli Dewan Dengan Negeri Pakatan Rakyat. You know, previously we've been talking about request for bubar don. Tapi kalau kita tengok apa yang dinyatakan oleh Zamri 3-4 hari yang lepas, dia tidak ada langsung niat untuk bubar don. Jadi untuk itu kami merasakan sikap keterbukaan kami kepada apa sahaja polisi-polisi dan juga pelaksanaan negeri kerajaan Zamri untuk melaksanakan kerja-kerja mana-mana yang kami fikirkan baik, kita akan memberikan apa ni menghulur tangan kami. Tapi dia mestilah bersyarat. Oleh kerana kita lihat sepanjang setahun yang lepas, beberapa pusat-pusat premis rakyat, misalnya dewan-dewan dan tempat-tempat serbaguna, disekat oleh beberapa orang tertentu sehinggakan Pakatan Rakyat tidak boleh mengadakan program-program di tempat tersebut. Ya? Untuk itu, di atas prinsip ini, kita bekerjasama dengan Zamri untuk melaksanakan kerja-kerja yang baik untuk rakyat negeri Perak supaya tidak ada langsung apa-apa kaedah ataupun elemen-elemen diskriminasi. Kita hendakkan supaya pelaksanaan perkara-perkara ini memberikan kepentingan kepada semua rakyat, tidak kira bangsa, agama, latar belakang, kaum dan juga gender. Dia kerajaan yang berteraskan hanya dengan sokongan 3. Kerana mereka ada sama jumlah dengan kami. Barisan Nasional 28, Pakatan Rakyat 28. Yang menyebabkan dia boleh buat kerajaan dengan simple majority kerana disokong oleh 3 ekor katak. Dan 3 ekor katak ini, dia boleh buat macam-macam demand. Sehingga kan kami dengar, ya, kami dengar beberapa berita kalau mereka hendakkan rumah mereka refurbish, terpaksa dipenuhi kehendak tersebut. Kalau mereka nak memperbaharui kenderaan, terpaksa kadang-kadang itu dipenuhi. Jadi ini merupakan satu kelemahan kepada kerajaan yang ditentukan oleh 3 orang kata. So, di manakah kewibawaan kerajaan yang mentadbir tapi ianya diugut hari-hari oleh kata ini? Jadi untuk itu kita merasakan adalah lebih baik kalaulah mau menjadi satu kerajaan yang legitimate, yang ada yang noble dan juga yang ada maruah, maka eloklah diberikan kepada rakyat untuk pilih kerajaan yang baru. Selamat kongsi pacai kepada semua yang beragama Tiong, yang berbahasa Tionghoa. You can tell you each na, woman de fa ting bu gen xiang li. 意思说第四次了，我们看到在比利州的危机当中呢，我们看到法庭不跟他们从前所判的案件的原则，这等于就把法律呢一直改变，这我们觉得是不大恰当，因为平常呢法庭一定会跟他的先例，可是，在比利州的案件，我们看到再一次第四次了，我们看到他没有跟他们从前所判断的，这使到我们马来西亚的法律呢。 我们说变成不清不楚，这是违反了我们说法治的一个制度。任何的预决案对一个州大臣或是没有信任的动议，必定要在议会里面决定。可是今天的联邦法院呢，改了那个法律，说不止在州会里面决定，也可以在外面决定。 这已经使到我们的国家的法律的情况，已经成为一个很可怕的情况。还有一点呢，我要答复的就是，Dato' Sri Zamri 呢要求明年的议员跟领袖呢跟他合作。我们为了人民呢的缘故呢，我们必定会合作。可是我们要看到他是真心真意的要合作。 为了人民，可是不是为了政治的缘故呢？讲我们说甜蜜的话，在人民的面前，我们要求他要跟我们合作的话，最基本的，我们说合理的东西，他应该为人民做的，就是好像我们的议员为人民主办的活动，在公共的，我们说礼坛，他们要允许我们用。 还有，我希望他也照，场也给明年的
一元150千或是到200千给我们的这个小破款，使到我们的每个选区呢都也有这个的小破款，使到人民也得到小小的好处。除了这样呢，我们也要看到他们施行我们明年所要求的5个原则，就是呢有成为有效率的一个政府，公平、透明度，有信任，也是我们说可巴吉干就是有复利的一个政府。他们愿意用这个原则来执行任何的政策的话，我们会我们会支持。所以呢，比如说关于我们的树桶八呢，当我们拿来公开投标的时候呢，州政府就得到4000万，忽然间他们又回到他们以前的方式给朋党，他们只得到大约呢1600万。这种的做法呢，我们不能够支持，除非他们用意重新开始把这些树桶吧拿来公开投标，使到人民会得到最大的好处。我们不可以，我们说要合作呢，要合作要在对的原则上啊，所以我希望他这些呢可以有个交代，他用意的话，我们就可以考虑跟他合作。